Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pendengar, kepada para penonton YouTube yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini mari kita sambung perkara ingat kepada Allah bahagian kedua yang kita tangguh beberapa hari ini. Kita sambung tajuk bagaimana cara untuk ingat kepada Allah bahagian kedua. Sebelum itu, mari kita sama-sama berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bersyukur sangat-sangat. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah, kepada kedua ibu bapa serta guru-guru kita terdahulu, muslim-muslimat, para pendengar ibu diman sekalian. Perkara ingat hendaklah didahului dengan perkara mengenal. Jikalau kita tidak mengenal, mana mungkin kita boleh ingat? Umpamanya, apakah kita boleh ingat kepada sahabat kita yang belum pernah kita jumpa? Apakah kita boleh ingat kepada sahabat kita yang belum pernah kita jumpa? Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Jikalau kita belum pernah mengenal Allah, mana mungkin kita boleh mengingati Allah? Itu makanya para ulama mengatakan awaluddin ma'rifatullah. Awal beragama itu mengenal Allah. Kenal Allah rata-rata, kenal diri rata-rata agar mengenal Allah yang nyata. Bagaimana untuk mengenal Allah? Bagaimana untuk ingat kepada Allah? Terlebih dahulu hendaklah kita mengenal Allah. Bagaimana untuk mengenal Allah? Hendaklah terlebih dahulu mengenal diri. Mengenal diri, baru kita mengenal Allah. Barulah kita boleh ingat kepada Allah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Arafa rabbahu fasadal jasad. Man arafa nafsahu, barang siapa mengenal diri, faqad arafa rabbah, mengenallah dia akan Allah. Faqad arafa rabbahu, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Arafa rabbahu fasadal jasad. Barang siapa mengenal Allah, maka binasalah jasad. Jadi muslim-muslimat, para pendengar ibu diman sekalian, barang siapa mengenal diri, mengenal Allah. Barang siapa mengenal Allah, binasa jasad. Jadi untuk ingat kepada Allah, kena mengenal dulu. Untuk mengenal Allah, kena mengenal diri dulu. Setelah kita mengenal diri, maka binasalah jasad. Binasalah diri. Setelah binasa diri,
baru dikatakan mengenal Allah. Arafa rabbahu fasadal jasad. Barang siapa mengenal Allah, binasalah jasad. Selagi tidak binasa jasad, kita tak boleh mengenal Allah. Dalam masa yang sama, jauh sekali untuk ingat kepada Allah. Jadi belajarlah ilmu membinasakan jasad. Ilmu fana. Ilmu fana selepas ilmu fana baru sampai ke ilmu baqa. Fana ini menyerah. Fana ini menyerah. Selepas menyerah, maka sampailah kepada baqa, berkekalan. Persoalannya nak serah apa? Jadi muslim-muslimat, para pendengar budiman sekalian, para penonton yang dirahmati Allah, sebelum kita ingat kepada Allah, hendaklah kita mengenal diri. Setelah kita mengenal diri, binasalah diri kita. Binasalah seluruh anggota jasad kita, barulah sebenar-benar kita mengenal Allah dan baru boleh kita ingat kepada Allah. Jadi sebelum kenal Allah, sebelum ingat Allah, mari kita mengenal diri dulu. Mana yang dikatakan diri? Diri bukan jasad. Diri bukan tubuh. Diri bukan anggota. Diri bukan badan. Tubuh badan bukan diri. Mana yang dikatakan diri? Jikalaulah diri zahir ini dikatakan diri, dah ramai dah para doktor mengenal diri. Kerana hampir setiap hari doktor buat operation diri, postmortem diri. Ternyata doktor yang hari-hari buat postmortem pun tidak mengenal akan diri. Kerana apa? Kerana diri itu bukan jasad. Kerana diri itu bukan jasad. Doktor mengenal jenis darah, mengenal jenis tulang, jenis urat. Daripada zahir sampai ke dalam anggota kita, membelah hati, membelah jantung, membelah dada, membelah otak. Namun mereka tidak mengenal diri. Kenapa? Kerana diri bukan tubuh, bukan jasad, bukan badan, bukan anggota. Mana yang dikatakan diri? Ini yang kita nak kena belajar. Man arafa nafsahu, barang siapa mengenal diri, faqad arafa rabbah, mengenalah dia akan Allah. Faqad arafa rabbahu fasadal jasad, barang siapa mengenal Allah, binasalah seluruh anggota jasad kita. Jadi persoalannya bagaimana nak membinasakan seluruh anggota jasad kita? Membinasakan diri kita. Kita nak belajar ilmu ingat kepada Allah. Kita tak boleh ingat kepada Allah sebelum kita mengenal diri. Kita tak boleh nak mengenal diri sebelum kita berserah diri kepada Allah. Setelah kita berserah diri, berjaya memfanakkan diri, baru sampai ke tahap baqa, sampai ke tahap berkekalan, sampailah ke tahap Allah.
Jadi sebelum sampai ke tahap Allah, kita kena berserah diri. Persoalannya, nak serah apa kepada Allah? Kalau kita nak serah tangan kepada Allah, tangan ini sudah sememangnya milik Allah. Buat apa nak serah tangan kepada Allah? Kerana sememangnya anggota tangan ini milik Allah. Allah yang buat, Allah yang cipta, Allah yang jadikan. Serah kaki, kaki sudah sememang milik Allah. Serah seluruh tubuh, zahir dan batin, memang sememangnya milik Allah, zahir dan batin. Buat apa nak serah kepada Allah? Kerana sudah sememangnya hak milik Allah. Seumpama duit dalam poket kita. Tiba-tiba datang orang ambil duit, serah kepada kita. Nah, ambillah ini duitmu. Kenapa nak serah duit kita kepada kita? Duit dalam poket kita. Datang sahabat ambil duit, serah kepada kita. Buat apa nak serah kepada kita? Kerana sememangnya duit itu milik kita. Begitu juga jasad kita ini. Buat apa nak serah kepada Allah? Kerana sememangnya milik Allah. Mana milik kita? Mata, telinga milik Allah. Penglihatan, pendengaran milik Allah. Hidung, mulut milik Allah. Hujung rambut sampai ke hujung kaki milik Allah. Jadi, buat apa nak serah kepada Allah? Sudah sememangnya milik Allah. Jadi, nak serah apa kepada Allah? Nah, ini persoalannya. Yang kedua, muslimin-muslimat, para pendengar, serta para penonton yang budiman sekalian. Kita nak kenal gula. Kita nak kenal manis. Tak boleh kita nak menceritakan manis. Nak cerita manis macam mana? Seumpama kita larutkan gula di dalam air. Lalu kita tunjuk kepada orang macam mana nak mengenal manis. Macam mana nak mengenal manis? Di dalam air. Orang tak nampak pun manis. Macam mana nak mencerita hal manis? Lainlah kalau minum. Ini kita belum minum. Nak mencerita manis macam mana? Jadi muslim-muslimat, para pendengar yang budiman sekalian, nak bercerita Allah. Allah bukan ada sifat. Manis bukan ada sifat. Yang bersifat ini air. Boleh tengok, boleh rasa, boleh minum pun. Boleh minum air, tapi manis. Jadi muslim-muslimat, begitu juga dengan Allah. Kita tak boleh nak mencerita Allah. Kerana Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Bersalahan daripada yang baharu. Allah bukan bersifat. Allah bukan berjirim. Allah bukan berjisim. Nak cerita Allah macam mana? Jadi tak boleh kita bercerita Allah. Tak boleh kita bercerita manis. Jadi, kalau kita nak cerita manis, nak mengenal orang itu mengenal manis atau tidak, nak ukur orang itu mengenal manis atau tidak, kita tanya dia. Tak usah tanya manis. Kita tanya dia,
Apakah Tuan kenal kepada tebu? Apakah Tuan kenal kepada tebu? Kalau Tuan kenal tebu, pastinya Tuan mengenal manis. Tuan tak perlu bercerita saya tentang manis. Kerana saya tak nampak. Saya tak boleh ukur. Tetapi apabila orang boleh bercerita tentang tebu, kita tahulah yang dia mengenal manis. Ini betulnya. Ini dia mengaku mengenal Allah, mengenal Allah, mengenal Allah. Tetapi seumpama mengenal manis, mengenal manis, mengenal manis. Tetapi tebu, dia tak boleh cerita tebu. Dia mengaku mengenal manis, tapi tebu tak kenal. Bagaimana? Bagaimana orang sebegini? Mengaku bertuhankan Allah. Mengaku yang manis itu manis. Tapi tebu tak kenal. Untuk mengukur orang yang mengenal manis, orang yang boleh bercerita tebu. Tebu ini bentuknya berkatan-katan. Tebu ini bentuknya apa? Kulitnya keras, boleh kita pakai gigi pun boleh. Boleh buat gula. Ya, tebu biasanya ada hitam, ada yang warna kuning. Berpetak-petak. Daunnya berduri sikit. Kalau kena itu gatal. Tumbuhnya berumpun. Ada yang 5-6 batang satu rumpun. Jadi kita tahulah orang ini mengenal manis kerana dia bercerita tebu. Begitu juga orang yang mengenal Allah. Barang siapa yang tidak mengenal diri, mana mungkin boleh bercerita mengenal Allah? Barang siapa tidak mengenal tebu, mana mungkin boleh bercerita manis? Tak perlu cerita kepada kita tentang manis, cerita tentang tebu. Kita fahamlah dia ini orang yang mengenal manis. Tak perlu kita bercerita tentang Allah. Allah itu sudah sememangnya Allah. Mari kita bercerita tentang diri. Barang siapa yang boleh bercerita tentang diri, pasti dia itu orang yang mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ini petuanya. Ini bercerita mengenal Allah, mengenal Allah. Diri tak kenal. Mengenal manis, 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 mengenal manis. Tebu tak kenal. Mengenal pahit, pahit. Pria tak kenal. Pria tak kenal, tapi bercerita tentang pahit. Masin, masin, masin. Tetapi garam tak kenal. Inilah tanda-tandanya orang yang penipu, pembohong dan pendusta. Itu saja. Bagi orang yang bercakap mengenal Allah, orang ma'rifatullah, tanya dia, kamu kenal tak diri? Kenal diri rata-rata agar mengenal Allah yang nyata. Barulah kita boleh ingat Allah. Ini diri tak kenal. Bagaimana nak cerita mengenal Allah? Kalau tuan-tuan kata mengenal diri, mana diri? Mana diri? Ini hidung, ini bukan diri. Ini pipi, ini bukan diri. Ini kepala, ini bukan diri. Ini dada, ini bukan diri. Ini jasad, ini tubuh, ini anggota, bukan diri. Doktor hari-hari operation tubuh tak pun mengenal diri. Itu tandanya diri bukan jasad.
Inilah muslim-muslimat, para pendengar, para penonton yang budiman sekalian. Boleh bercerita manis, tetapi hendaklah mengenal tebu. Boleh bercerita pahit, tapi hendaklah mengenal peria. Boleh bercerita garam, tapi boleh bercerita masin, tapi apabila kita mengenal akan garam. Jadi muslim-muslimat, para pendengar serta para penonton yang budiman sekalian, sebelum tuan-tuan lupa, diminta subscribe lah akan channel saya, tekanlah loceng merah. Mudah-mudahan saya boleh menjadi seorang YouTuber, ya, dan boleh berceramah lagi jika tuan-tuan sudi mendengarnya. Baik, kita sambung lagi. Bagaimana cara nak ingat kepada Allah? Muslimin muslimat, para pendengar, para penonton yang budiman sekalian. Kita ini makhluk yang berakal. Kita makhluk yang berakal. Makhluk-makhluk lain, umpama kayu-kayan, bukit bukau, binatang, ada otak, tidak ada akal. Tetapi kita ada otak berserta dengan akal. Tuan-tuan tahukah yang akal kita ini makhluk ciptaan Allah yang paling lemah di dalam dunia ini. Akal lah makhluk ciptaan Allah yang paling lemah. Kenapa kita nak mengguna makhluk yang paling lemah untuk ingat kepada Allah? Kenapa kita nak mengguna makhluk yang lemah untuk mengenal Allah? Kenapa kita tidak cari makhluk yang paling pintar, makhluk yang paling berilmu untuk mengenal Allah? Kita berkenderaan akal yang paling lemah.